Assalamualaikum dan selamat datang ke UIRL YouTube channel. Video ini adalah berkenaan pengenalan University Industry Research Laboratory UIRL University Teknologi Malaysia. Sebelum itu, tuan-tuan adalah dipelawa untuk subscribe channel ini dengan menekan butang subscribe di bawah. UIRL merupakan sebuah makmal berpusat yang diuruskan dan dipantau sepenuhnya oleh Pusat Pengurusan Makmal Universiti PPMU yang bernaung di bawah Jabatan Timbalan Naib Chancellor Penyelidikan dan Inovasi. UIRL mula beroperasi pada tahun 2013. Tujuan utama penubuhan UIRL adalah untuk menyediakan dan menempatkan peralatan saintifik secara berpusat. Visi UIRL ialah untuk diiktiraf di peringkat antarabangsa sebagai perkhidmatan makmal pengajaran dan penyelidikan bertaraf dunia dalam bidang sains dan kejuruteraan. Manakala misi UIRL ialah menyediakan perkhidmatan makmal yang berkualiti untuk analisis, ujian sains dan kejuruteraan serta khidmat nasihat kepada pelajar, penyelidik dan masyarakat dengan menggunakan peralatan terkini melalui tenaga pakar yang kompeten dan komited. UIRL terbahagi kepada beberapa unit makmal yang memfokuskan bidang penyelidikan yang berbeza. Yang pertama, Chemical Analysis Laboratory. Yang kedua, X-ray and Thermal Analysis Laboratory. Yang ketiga, Microscopy and Imaging Laboratory. Yang keempat, Mass Spectrometry and Molecular Spectroscopy Laboratory. Yang kelima, Nano Fabrication and Machining Laboratory.
Yang keenam, Nuclear Magnetic Resonance Laboratory. Setiap makmal yang disebutkan tadi, kami menggunakan alatan penyelidikan tercanggih untuk memberikan hasil ujian dan analisis yang berkualiti tinggi mengikut kehendak pelanggan. Kami amat mengalu-alukan anda untuk menggunakan perkhidmatan analisis di UIRL. Sila layari laman sesawang rasmi kami yang terdapat di kotak deskripsi di bawah untuk info lebih lanjut. Terima kasih kerana sudi menonton video ini.